okay. Kita lagi yang siapa nak kerja? Berapa bulan sih? Rest kaya lah yang berapa kau bawa pun tak kaya sih bay. Orang dasar nama mana lagi? Ayam mana aku nak ikut sama dengan rasta? Bayu kon. Saya kon. Tanya, jangan sih tega kita bawa tu dulu kuriya ini. Tanya orang kau kata semua kuhosti kuriya itu jamnya ya. Kuriya tu manusia ni yang berlaku. Tanya ini sih apa nak gandul ma? Arakir semua orang dar mukto ini. Orang kau jor pun ramah manusia ya. Jamu tim jaskor. Orang kau bintik orang kau jamu jaskor pun dia ikhlas. Tar boleh. Mukto ini orang dia bidayo. Anwar itu jaskor dia boleh ikhlas. बोल सुनार पता से हमारा दुखाया नहीं बा देशिकन दुखाया बुलेरा पितूमा जो देशिकन तय जा दुखाया तलाई जा नर्मा किया आपके विस्तारी तो आदत ना हुई वो दुनिया विदाय वर बोलवा अंदर और विदाय वर्तमान बहुत पिता तो हुई वो तो तीन मंजर टाइम किता वो तो निता वो जब पिता वो भी तो निता वो भाई आजकल सब ऐसा पति कितना बड़ा जन्नो, आमी निरंबदर गांव पंचायत से सातों सब पति संतुलनी मार्ग में नाम प्रस्ताव पड़ा, और फिर समर्थन पड़ा। अब जगत को स्टार्ट करेंगे तो जगत की दुर्गा की तो लंबा को कह दे।